Hello, hi guys. So this is PSPM 1112 page 92. So this will be the example that I'm going to explain on Kirchhoff law. Okay, so how do we know whether it's Kirchhoff law or not? Ke boleh guna Ohm's law? Macam mana kita nak tahu? It's just that we can see here, bila satu circuit awal ada dua power supply. So dua EMF. Kalau dua EMF maksudnya means that more than one EMF power supply, maksudnya dia akan guna Kirchhoff law. Kalau satu sahaja, kita akan guna Ohm's law. Okay, so most of the cases dia akan bagi terus current awak I1, I2, I3. Okay, if you are not given the current, you boleh anak panah ni sebenarnya terpulang awak nak guna macam mana. Means that in for Kirchhoff law basically is based on assumption. So first step, find the junction. Okay, find junction awak nak guna. So kita ada 1, 2. Which is junction will be easier for you? Kalau saya pilih ni. This will be my junction here. Okay. Then junction dah jumpa. So kata this is my junction A. So indicate saya my junction A. Okay. Next step adalah kita nak kena buat dia punya current pula. Remember that when there's a parallel means that the current will be divided. Kalau you tengok video yang I buat tadi, baru tadi I buat lah. So video tu kata for junction rules, the total current into the junction will be equal to the total current exiting the junction. So first step, tulis tu dulu. So at A, submission I in equal to submission I out. Kalau tak erti pun, tengok dua power supply, tulis ini dahulu. So you're going to get the marks for the concept. So apa yang current yang masuk? Tengok ni, anak panah masuk ke arah junction. So I2. So you can see the side I3 and I1 is leaving the junction. So equal to I3 plus I1. So rearrangekan equation kita jadi I1 minus I2 plus I3 equal to 0. So this will be our first equation. Okay, sekejap. Aku tak supaya senang. Baik saya highlight kan. Tu. This is our first equation. Cantik betul. Tak apalah, halal. Okay, next. Kita nak tentukan dia punya current pula. So kalau current ni, so for Kirchhoff law basically kena guna at least 3 highlighter. So if I'm using my highlighter, so you ada highlighter ni kena buat sama-sama dengan saya, okay? So you start from junction A, tarik straight, jumpa corner color yang sama. Straight, jumpa corner color yang sama. Corner tu means simpang. Bukan. Corner simpang. Junction simpang 3. Corner, tak ingat lah apa Melayu dia. So then when you meet the junction, stop. Bila jumpa junction saja means that you got to change the colour. So saya start daripada junction A, simpang A, and then I stop again. So means that for Kirchhoff law you maksimum 3 colour lah. So syllabus kita 3 colour selalunya. Okay, kenapa kita buat highlighter ni? So that you know that kalau kita the same colour have the same current. So kalau I3 ni means that all the resistor or the path along the blue color up here, they have the same current. Means that for I3, bila kita dah buat current, kita tulis siap-siap apa current for each resistor. So ni kita kata this is I3. So kita tengok for second one, pink color ni, nampak tak along the pink kita ada 2 ohm. 2 ohm ni sama dengan I2 kan? Okay, then we write this one I2. Lastly, kita ada dekat bawah ni, guna highlighter, jangan degil, because sometimes this is a new thing. So awak baru nak belajar, so ikut cara saya dulu. Bila dah power ni, tak nak ikut tak apa. So tengok yang the green one is I1, then it passes through 1 ohm. So means this is I1 as well. Then it passes through 2 ohm, this is I1 as well. So kita dah indicate setiap satu current ni, setiap satu resistor dengan satu current. Okay, next. Current dah. Kita buat junction dan kita tadi apa? Tak ingat dah. First. Second, allocate current.
for each resistor dah. Okay, ni lari sikit lah apa step yang saya buat. Ikut tu pun tak apa. Okay, so kalau dia tak bagi dalam soalan, sometimes dia tak bagi pun I3, I2, I1 ni, awak kena buat sendiri. Maksudnya awak kena decide I1 nak keluar, I2 nak keluar, I3 nak masuk, terpulang. Directions dalam curve flow ni semua based on assumption, kecuali directions of EMF. Direction of EMF mesti daripada negative to positive. So kalau kita tengok dekat yang ini, 6 volt ni negative to positive. So ni adalah direction EMF kita. Kena lukis for 12 volt down here. So negative to positive. So directions of EMF ini fix. This one is fixed. This one sama, cuma directions of current I3, I1, I2 ni awak boleh ubah-ubah. Tapi dalam soalan ni dia dah bagi, so means that you can't change it. Okay, bila berubah-ubah I1, I2, I3 tu, kadang-kadang jawapan awak unit nombor dia sama dengan kawan awak, cuma awak punya I1 dia punya I2, itu tak apa. Okay, so step yang keempat, loop. Buat loop. So kita ada one loop up here. Okay, then kita ada bottom loop 2, then we have the very big loop. Ingat, untuk Kirchhoff second law mesti close loop. Selalunya kita guna loop kecil ni je lah, 1, 2. Kita tak guna loop besar ni, sebab confusing. Okay, sebab bila loop besar ni current ni banyak sangat, awak nanti confuse. So kita kena buat loop. Directions of loop is either clockwise or anti-clockwise. Clockwise or anti-clockwise. Terpulang. It's up to you. So kalau macam ni saya buat my loop saya nak ikut direction current saya lah. Selalunya kita ikut direction EMF, senang. Okay, this one. So this is loop saya. Ingat, loop dia mesti berterusan macam ni, left, up, 1. Kena circle lah, because sometimes orang buat salah. So yang second one ni I'm wanna use directions of 6 volt EMF. Ingat ni assumption kalau awak nak buat, saya buat ni apa, clockwise, awak nak buat anti-clockwise pun tak ada masalah. Cuma nanti kita punya jawapan ada negative positif lain lah. Okay, so loop kita dah settle. So kita dah ada first equation. Ada binatang kat saya ni. So kita kena buat. So bila kita dah ada loop, kita dah settle ni, kita boleh apply Kirchhoff second law. Kirchhoff second law, kita kena buat summation EMF equal to summation IR. Dan kita kata this is first loop, second loop. For loop 1, summation EMF sama dengan summation IR. Okay, tengok dekat loop 1 ni, sepanjang loop ni ada EMF tak? Ada 6 volt. So directions of EMF sama tak dengan direction of loop? Dua-dua to the left kan? Kalau dua-dua to the left maksudnya sama. Directions of EMF sama dengan directions of loop. So bila dia sama, dia adalah 6. Bila sama dengan loop, positif. Kalau tak sama dengan loop, dia will be negative. Okay, so tu dah. So yang ini 12 volt ni tak sebab 12 volt ni dalam second loop. Dalam first loop kita ada 6 volt sahaja. Dan kita guna submission IR. Kita tengok dulu 4 ohm. 4 ohm kali dengan I3. I dengan R. Cuma kita nak tahu positif ataupun negatif, sebab I3 ni yang ini. So kita tengok I3 ke atas, loop kita ni pun ke atas. So sama, so dia adalah positif. 4 I3. Okay. Dan apa lagi resistor yang ada? Kita dah ada situ. Oh, ada 2 ohm. 2 ohm ni I2. I2 ni to the left, loop kita ke atas ni pun to the left. So sama. So dia adalah tambah 2I2. So kita arrangekan equation kita. Kalau tak ada I1, kosong I1.
tambah 2I2 tambah 4I3 sama dengan kosong. So this will be our second equation. Kita mesti ada 3 equation sebab kita ada 3 unknown. I1, I2 dan I3. Okay. Saya highlight kan, lupa. Okay, this is second equation. Third equation will be based on loop 2. So sama je, summation EMF equal to summation IR. Kita tengok EMF dahulu. So loop kita to the left, EMF 6 volt pun to the left. So dia adalah tambah. So 6 positive 6. Dan kita tengok 12 volt, EMF is to the left, loop kita ke kanan. So tak sama ni, nak buat apa? So it will be negative 12 equal summation IR. So here I2, 2I2, current sama dengan loop, so it will be positive 2I2. So down here I1 sama dengan loop, so dia adalah tambah. So 1I1 tambah 2I1. Satu lagi trick dia, kalau I1 ni ada 2 resistor kan, kalau 1I1 ada resistor tambah, yang ada I1 mesti kena tambah. Tak boleh 1I1 tolak 2I2, tak boleh, sebab current flow dia sama direction. Okay, so kita totalkan, so dapat negative 6 equal to 3I1 tambah 2I2. So saya rearrange equation saya jadi 3I1 plus 2I2 plus 0I3 equal to negative 6. This is my third equation. Okay, sorry, salah sikit. Kat sini saya salah. Sepatutnya adalah bukan kosong. Dah odd sikit rasa. Sepatutnya adalah 6. Okay. So, next bila kita dah ada 3 equation, pemakahan kadang-kadang dia bagi makan dekat sini konsep 1, 2. Dan ni first 1 markah, 3 markah, 4 markah, 5 markah, dan for each answer for I1, I2 and I3 dapat 3 markah. Okay, bila dah siap ni tak payah kira manual, kita akan tengok yang equation dekat sini. Solve ni dalam notasi ada. So saya tulis balik Jadi equation tolak I2 tambah I3 sama dengan kosong, dan kosong I1. Kenapa tulis kosong ni? Supaya senang lah, awak tahu nak tekan apa untuk I1. Dan kena susun ikut I1 I2 tambah kosong I3 equals to negative 6. Dan tengok model kalkulator awak, apa MS ke ES, ikut je lah step ni. Kalau tak lepas, nanti WhatsApp saya. 240. D tu adalah yang lepas sama dengan. Okay, so dapat I1 is equal to negative 138 ampere. Lah, salah lagi. Okay, saya tahu lah kenapa. Bengong lah. Sekejap, sini salah. Ini sepatutnya 6. 2 kali buat salah. Sekejap, saya masuk balik. So this one, I1 is equal to negative 1.846 ampere. Awak kena tekan kita tahu, sebab kadang-kadang acah-acah power ni dia tak jadi sangat. I3 1.615 ampere. Okay. So, bila awak dapat bacaan ni, kadang-kadang dia dapat negatif. Kenapa dapat negatif? Maksudnya, as I said, bila kita buat ke curve law ni, this is our assumption. Kita assume I3 keluar, I2 masuk, I1 keluar. We assume this thing. So, when we get the value, kita dapat tadi berapa? I1 negative 1.85 ampere, I2 negative 0.23 ampere. Kena tulis unit So, I3 dapat 1.62 ampere. Bila kita dapat negative sign ni, maksudnya our assumption salah. Our assumption, apa yang kita assume salah tu adalah dia punya direction salah. So, awak tengok I1 ni going out from the junction. Bila dia negative, the actual direction will be into the junction. Okay. Dan I2 ni negatif juga.
So instead of going into the junction, the actual direction is leaving the junction. Okay, cool. Tak faham tu. Okay, kita tengok yang B pula. Nombor 2, what does it imply if the calculated current is negative? Implies that so the actual direction of current flow is opposite to the assumption direction. So the things that we can assume here, yang awak boleh tentukan di sini adalah directions of current. I1 nak masuk, I2 nak keluar ke, mana satu nak buat I1, mana satu nak I2 terpulang. Then dia punya directions of loop either clockwise ataupun anti-clockwise terpulang dengan awak. Cuma the only things yang awak tak boleh ubah adalah apa? Directions of EMF. Okay, so kalau this one yang dekat bawah nombor 3 ni, calculate the potential difference between point X and Y. So X dengan Y ni dia ada banyak jalan. So sama ada ni adalah terminal voltage. Ni adalah terminal voltage. Okay. So kalau closed loop kita guna Kirchhoff's second law. Submission EMF equal to submission IR. Kalau open loop ataupun terminal voltage, kita guna V equal to EMF minus IR. Submission EMF minus submission IR. Okay, so kita buat garisan sekejap. Okay, tadi saya kata X nak pergi Y, between X and point X and Y So sama ada awak nak pergi Y, pergi X boleh, X pergi Y boleh. So ada dua jalan. Sama ada you want to use X pergi Y sini, turun bawah kat sini. This is the first way. Okay. Ataupun you nak guna Ataupun you nak guna yang the other way here, yang green ni saya guna. Ni pun boleh. Dia punya jawapan lebih similar lah, cuma tak sama sangat. Okay, katalah kita guna first loop. So for this one, nombor 3, potential difference between V, X, Y equal to submission EMF minus submission IR. Okay, kita ikut yang kita punya assumption awal tak payah tukar directions of current sebenar ke apa, tak payah. Okay, kalau kita kata nak pergi V, X nak pergi Y, macam ni. Maksudnya tak pergi sana. Tapi untuk 2 ohm ni, current dia to the left. Tak, kita tengok EMF dulu. EMF, sepanjang perjalanan yang first one ni, dia tak ada EMF kan. So EMF dia kosong. So minus. Dan mula jalan sini, SPY dia nampak 2 ohm. Okay, 2 ohm dah okay. So 2 ohm. Dan dia punya current pula I2. Tadi kan kita buat ni lain Yang tadi kita dapat current 2 ni adalah I2. Saya tulis sini takut confuse. So sekarang ni dia punya color yang saya buat highlighter ni bukan indicate dia punya current. Dia indicate dia punya journey, dia punya route sahaja. Okay, so tengok I2 is to the left. Dan tapi kita punya route kita ke kanan. So dia tak sama. So negative I2. Tambah sum sum so tambah. Dan dia jumpa satu lagi resistor 2 ohm here. So current tadi ke bawah macam ni, tak sama dengan root kita kan. So dia minus juga, minus I1. So kosong minus 2. Negatif I2 tu dapat berapa sekejap? Negatif 0.23 tambah 2 negatif I1, kita dapat negatif 1.85. So kalau kita tekan kalkulator ni, akan dapat, sekejap, sama tak? 0.23 tambah negatif 4.16. Negatif 4.16. Negatif ni tak penting sangat pun lah, sebab nak potential difference. So tulis balik. Therefore
VXY. Sebab dia nak potential difference, dia tak beritahu jalan ikut mana, so terpulang mana-mana guna pun boleh. Dapat macam tu. Maksudnya kalau VXY dapat negatif, kalau VYX akan dapat positif 4.16. Okay, dah tengok ni saya nak padam, saya tak cukup space. Saya nak buat yang satu lagi, second root pula. Okay, using second root sama juga sebab dia adalah open. Yang maksud saya open ni, dia tak close loop, dia tak tutup, ni kan terbuka kan. So it's open loop. So bila it's open loop, V equal to summation EMF minus summation IR. So along second root ni, nampak tak ni, yang atas ni ada EMF kan, ni pun ada EMF. Kita nak pergi macam tu. Okay, so EMF yang pertama 6 volt ni, direction dia sama dengan jalan yang kita nak guna. So 6 minus 12 sebab tak sama, minus apa je resistor yang ada. Dia tak lalu 2 ohm ya. So ni tak termasuk sebab hijau tak lalu tu. So 1 ni adalah I1 sebab current kita sama dengan root yang kita nak guna. So adalah positif. So 1 salah pula. 1 I1. So negative 12 minus 1, I1 is negative 1.85. Kenapa salah? Sekejap. Patutlah salah. Sorry lah. Ni kan. This is negative 6. Okay. So negative 6 plus 1.85 dapat negative 4.15 volt. So samalah yang tadi. Therefore VXY equal to 4.15 volt. So sama je. Either way, jalan mana awak nak guna will be given the same answer. So terpulang. So yang 4 ni saya tak nak buat lah. So saya harap awak faham. Nanti kita akan tengok several questions on this as well. Thank you.